Hai Assalamualaikum Apa khabar semua tuan dan puan uh, Alhamdulillah hari ni saya nak kongsi dengan anda Sambungan daripada live saya semalam Semalam saya ada live uh, Tentang topik dia adalah Tiga kebodohan Tiga kebodohan saya dalam bisnes okay? Semalam tu part one Dalam part one tu saya cerita tentang Tiga kebodohan saya Nombor satu adalah saya cepat putus asa Nombor dua saya tak serius tentang sales Uh, saya suka diri saya Macam business owner Nombor tiga uh, Saya Saya apa ya eh? uh, Saya Cuba ambil advice daripada seramai yang boleh ha. So hari ni adalah part 2 Saya nak share dengan anda tentang tiga Kebodohan saya dalam business Dan uh, saya harap tuan-tuan dan perempuan Boleh manafaat daripada saya So sebelum tu tuan-tuan dan -tuan, perempuan uh, Jelas tak suara saya tuan-tuan dan -tuan, perempuan bagi feedback sikit kalau jelas soal saya Saya teruskan tuan puan Okay by the way Terima kasih kerana join saya petang ni Syafi uh, Az Azila Azila Terima kasih Azila join saya Muhammad Aziz Amza Terima kasih kerana join saya Abu Sa'id Terima kasih tuan Abu Apa khabar tuan Abu Sehat eh Alhamdulillah Tuan Sheikh Ah Tuan Sheikh Alhamdulillah tuan puan Okay So uh, Petang ni saya nak share dengan anda Part tu Tiga kebodohan saya dalam bisnes Kenapa saya nak share benda ni tuan puan Senang saja Saya tak nak anda buat kesilapan yang sama macam saya it really cost you a lot. Okay. Dan kenapa saya semangat sangat nak share dengan anda? Sebab sekarang saya jumpa ramai orang dalam bisnes yang minta saya buat coaching dan saya nampak benda ni ada pada mereka. So, untuk membuatkan anda ni lebih berhati-hati, so saya buat sharing ni lah. Okay. So, tuan-tuan, are you ready for the first uh, tip saya ke-6? Okay, cantik eh. Okey tuan tuan puan Ini part 2 eh part 2 eh ha, Siapa yang dah terlepas part 2 saya Anda kena tengok part 1 saya lah So ini part 2 Tiga kebodohan lagi tuan tuan puan ha, Sekarang pun bukan bijak sangat pun tuan tuan puan Tapi itulah Guru saya kata apa Anda tak perlu jadi pandai untuk berkongsi Anda perlu ada hati saja untuk berkongsi Boleh eh Cantik terbaik tuan tuan puan Okey So tuan tuan puan uh, Tiga kebodohan saya part 2 Which is uh, Ini tips nombor 4 lah Okey Tuan dan Puan, uh, saya tak tahu cara nak minta nasihat Tuan dan Puan, uh, kalau kita tengok Kita sebelum jadi orang bisnes Ataupun jadi produk, owner ke Ataupun orang bisnes lah Tuan dan Puan Biasanya, anda ni bekerja dengan orang Dan bila anda bekerja dengan orang Anda ni selalu dengar arahan orang Kan? So, anda selalu dengar arahan orang Dan anda akan ikut arahan Dan Alhamdulillah, anda telah menjadikan anda Seorang pekerja yang baik ketika itu Dan hasil daripada itu, anda pun buka bisnes tetapi tuan dan puan Bila anda buka bisnes pula Anda pergi jumpa sifu ke Anda pergi jumpa penasihat ke Anda pergi jumpa Sesiapa sahaja yang anda nak jumpa Dan anda pun Minta pandangan Atau pendapat dia Kat sini tuan dan puan Anda kena tahu Apa dia tuan dan puan uh, Anda kena pandai minta nasihat tuan dan puan Okay Sebab apa tuan dan puan eh Kesalahan kita dalam minta nasihat ni Akan membuatkan kita dapat jawapan yang tidak tepat untuk masalah ataupun cabaran yang kita sedang hadapi. Okey, macam mana tuan dan puan? Biasa jelaskan eh. So kalau you pergi jumpa seorang mentor, sifu, apa-apalah tak kisahlah tuan dan puan untuk minta nasihat terhadap bisnes anda, which is saya pun buat macam tuan-tuan eh. Sampai hari ini saya akan jumpa dan saya akan call mereka beberapa orang dalam hidup saya yang saya consider sebagai mentor yang boleh bantu saya tuan dan puan. Saya tak hebat mana tuan-tuan dan puan. Setiap guru ada gurunya tuan dan puan. Ini kata guru saya. Okay So Masa tu tuan dan puan Jangan anda kena pandai tanya soalan Sebab masalah sekarang ada Tak tahu cara nak minta nasihat Ini saya punya yang nombor empat Tak tahu cara nak minta nasihat Rupanya kena ada, kena pandai minta nasihat Okay apa maksud tak pandai minta nasihat Anda akan tanya soalan begini ya, eh. Uh, tuan Itulah tuan um, Saya nak minta pandangan dan nasihat tuan Terhadap bisnes saya <tuh>, Tuan dan puan Bila ditanya tanya macam tu Kan Sebenarnya, you sedang tanya satu benda yang general sebenarnya, dan of course you akan dapat jawapan yang general. Tapi kalau you ni pandai minta nasihat, you akan cakap macam ni tuan. Uh, sekarang saya berada di sini, saya bercadang nak pergi ke sini tuan. Saya dah buat benda gini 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 gini. Cuma saya tengok benda tak jalan-jalan. Saya syak tuan, eh? saya syak saya ada masalah kat sini. Boleh tak tuan terang kepada saya Macam mana nak gini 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 Tuan dan puan maksudnya apa When you go and see people Ataupun anda pergi jumpa orang Anda dah tahu nak tanya soalan apa Dan jangan bagi soalan yang general pada Sifu atau trainer ke Atau tak kisahlah siapa-siapa mentor anda ke Kenapa tuan dan puan Sebab Bila anda tanya sesuatu yang general Dia mungkin tak dapat tangkap satu Ataupun dia gunakan pengalaman dia untuk analisa masalah anda. Well, kadang-kadang pengalaman dia tak semestinya tepat tuan-puan. Itu pasal lah bila anda nak minta nasihat pada orang, anda kena betul-betul clear tang mana anda nak minta dibantu. Bila anda clear dengan tang mana anda nak minta bantu dan kalau boleh tuan-puan, datang dengan maklumat tertentu. Contoh kata tuan-tuan, kalau anda nak minta nasihat tentang sales, anda datang dengan data-data tertentu bagi dah kongsi pada dia. So dengan cara ni tuan-tuan puan, anda akan dapat nasihat yang sepatutnya berbanding dengan anda minta nasihat general tuan-tuan puan. Bila anda minta nasihat general, dia akan buat assumption terhadap masalah anda. And this assumption tuan-tuan, kadang-kadang boleh pakai dan kadang-kadang tak boleh pakai. Dan kebanyakan waktunya tak boleh pakai tuan-tuan puan. So itu pasal lah tuan-tuan puan, satu kesalahan saya dalam bisnes sebelum ni adalah saya tak tahu cara nak minta nasihat Okey. Ha, sebab ialah tuan dulu kan kita kalau uh, bekerja ni kita ni adalah pekerja yang bagus. Kita dengar apa bos kita suruh buat. Kadang-kadang perangai kita ni terbawa-bawa dalam bisnes tuan dan puan. Itu yang saya nak share dengan anda lah. Itu kes, apa ni kebodohan saya lah antara kebodohan saya. Dan apa ni itu kebodohan nombor empat tuan dan puan. Macam mana? Anda ada masalah tu tuan dan puan. Kalau anda ada masalah tu tuan dan puan, anda kena pastikan anda tanya soalan ataupun nasihat yang betul tuan dan puan Dan untuk mendapatkan nasihat yang betul Anda kena tanya soalan yang betul Dan pastikan anda Beri gambaran pada dia Supaya dia boleh bantu anda So, jangan pergi kosong Jangan, jangan pergi jumpa orang cakap Tuan, uh, bagi saya pandangan Macam mana saya nak uh, Memperkasakan bisnes dia, dia dia jadi besar right? Bila jadi besar itu masalah tuan dan puan Kadang-kadang Bila mentor atau sifu ke Atau siapa-siapa Bagi idea pada anda Anda pun implement Buta-buta tuan dan puan tanpa tidak mengetahui sebenarnya apa yang anda sepatutnya lakukan. Dan minta maaf cakap tuan-tuan dan -tuan, puan eh. Kadang-kadang mentor kita atau sifu kita atau siapa-siapa, mereka tidak ada apa yang dia coaching skill. dia uh, they are very knowledgeable kan, tapi mereka tak ada coaching skill. Jadi bila tak ada coaching skill tuan-tuan dan -tuan, puan-puan dia akan menggunakan dia punya pandangan dan pendapat dia tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Well, this pandangan pendapat kadang-kadang boleh memerangkap anda, anda tuan-tuan dan -tuan, puan Okay? So ini nombor empat kebodohan saya nombor empat tuan, -tuan dan puan dalam bisnes saya. Okey. Okey, tuan dan puan, apa kebodohan saya nombor lima? Ha, pada siapa yang baru join saya, topik saya adalah part 2 uh, kebodohan saya dalam bisnes. Untuk, untuk anda, tuan anda tuan dan puan, kita orang bisnes ni ada dia punya yuran kebodohan. Masuk kebodohan apa tuan, tuan dan puan? Kita telah melakukan beberapa kesilapan dan kadang-kadang kadang-kadang tuan, tuan dan puan kita tak sedar kita asyik mengulang kesilapan itu daripada masa ke semasa. Tujuan saya buat perkongsian ni adalah untuk beri anda sedikit apa sedikit idea supaya anda tidak melakukan kebodohan yang saya lakukan dan anda pun tidak terus menerus melakukan kebodohan yang anda sedang buat, buat. Minta Mintaklahulah saya cakap ni kebodohan. Kadang-kadang we need the right word tuan-puan untuk naikkan anda punya rasa tu maknanya. Lah. <laughs> okay, So tuan-puan. Ha <laughs> ya betul tuan-puan. Betul betul. Ha, Ila kata apa tu? Selalunya orang malu nak cerita masalah yang perlu difokuskan Betul tuan-tuan Kadang-kadang tuan-tuan eh Ila kan, Saya tengok ramai daripada orang yang datang minta nasihat ni Dia suka sembunyikan benda yang sebenarnya Dan sebab apa? Yalah cerita tentang Orang bisnes ni kan Dia dah ada duit, dia pakai kereta mahal Dia rasa dia hebat kan Bila dia jumpa orang dia nak cerita yang indah-indah je Yang menarik naik je Tahu-tahu tak tahu, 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 tahu bisnes dia jatuh Well this is something yang saya nampak macam Sayanglah tuan-tuan perempuan. Ini kebodohan orang kaya dia panggil lah. Kebodohan orang hebat. Okay. So saya setuju dengan Ila. Very good Ila. Thank you very much. So tuan-tuan perempuan. Saya nak share nombor 5 pula. Nombor 5 tuan-tuan perempuan adalah. Uh, apa ni? Anda banyak guna paksa daripada pengaruh. Okay. Anda banyak guna paksa daripada pengaruh. Tuan-tuan perempuan. Saya sebagai business owner ni kan. Kita perasan tak? Kita ni suka memaksa orang. Kita suka memaksa orang. Untuk dapatkan satu result ataupun dapatkan satu apa ni satu pergerakan tuan dan puan. Well tuan dan puan, memaksa orang ni tuan dan puan akan membuatkan orang ni macam paku kita macam tukul. Okey, maknanya apa? Kita sebenarnya bila kita ketuk orang baru orang jalan. Bila kita ketuk, ketuk orang baru jalan. So yang ni tuan dan puan kita akan jadi penat. Dan kita pun tak sedar sebenarnya. Kita yang tunjukkan kita ni adalah penukul. So apa kita buat? Kita pengaruh orang tuan-tuan puan -tuan. Saya nak bagi anda contoh Macam mana nak mempengaruhi orang Dan apa yang dia kena paksa tuan-tuan puan kan? Tuan-tuan puan Bila kita paksa orang Ini bila nak siap nih. ni Ini bila nak buat Ini bila nak buat ni Ini bila nak Tanda-tanda bila, ni bila, bila nak buat Bila kita selalu mempersoalkan Anak buah kita selalu persoalkan orang Itu tanda-tandanya kita ni Banyak gunakan elemen paksa dalam Kita punya leadership tuan-tuan puan -tuan. Tetapi tuan dan puan Kalau kita gunakan pengaruh Apa maksud pengaruh tuan dan puan kan? Bila kita buat meeting dengan orang tuan dan puan Kita akan lebih bertanya kan? Daripada memberi jawapan tuan dan puan Aha, Kan kan apa ni kita akan lebih bagi apa ni uh, bertanya daripada memberi jawapan dengan cara ni tuan-tuan sebenarnya kita sedang laksanakan pengaruh kita saya bagi contoh tuan-tuan kan kalaulah ada satu kerja tak jalan anda kata man cerita sikit man what happened today man pun cerita bla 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 kalau kita paksa macam mana kita cakap apa man bila nak buat ni man dah bagi banyak alasan gini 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 itu itu orang paksa tu nak buat tapi orang pengaruh dia buat macam mana man uh, apa patut man buat eh Ya kan Lepas Man kata gini-gini Man Kalau lah lepas ni Man Benda ni tak jalan Apa patut saya buat dengan Man pula Man kata saya kena Betul ke Man Kita kena buat jenis-jenis Okey Man Kalau saya buat tu juga tapi Man melawan cakap saya Apa patut saya buat Tuan dan puan Kita banyak keluarkan daripada dia Tuan dan puan Yang ni dia pengaruh Tuan dan puan Pengaruh ni Pengaruh ni Kalau kita pandai pengaruh orang Kerja akan berjalan dengan sendirinya Maksudnya kita tak perlu Ketuk orang sentiasa Tuan dan puan So ini kebodohan nombor lima Iaitu Paksa we as pengaruh Tuan dan puan So seorang Saya dulu paksa orang lah Tuan dan puan kan? Tapi rupanya Kalau kita pengaruh orang lagi bagus Ini kebodohan nombor lima Tuan dan puan kebodohan nombor 6. Ha okey ni last tip lah tuan-tuan saya nak kongsi dengan anda petang-petang ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera pada siapa yang baru join saya tuan-tuan puan. Saya sedang cerita tentang tiga kebodohan saya dalam bisnes. Ini adalah part 2 Masuk part 2 tuan-tuan saya dah sampai ke tips. setiap part tu saya ada tiga kebodohan. So ini tuan-tuan puan adalah part 2 dan saya kat tips nombor 5 tinggal saya lagi satu tuan-tuan puan. Okey kenapa saya share benda ni saya nak anda sedar kan sebab kalangan saya banyak businessman tuan-tuan puan. Kadang-kadang tak ada orang nak tegur anda, tak ada orang nak beritahu pada anda. Orang takut nak bercerita dengan anda kan. So saya harap perkongsian saya ini sedikit sebanyak dapat membantu anda tuan-tuan puan eh. Okey, tips nombor 6 tuan-tuan puan. Cepat nak capai impian sebelum masanya. Apa maksudnya tuan-tuan puan? Macam ni tuan-tuan puan eh. Kita sebagai businessman tuan, kita sering di apa ni? Eh? Dimomokkan dengan dream board Dengan capai impian tu, capai impian ni Capai impian tu, capai impian ni kan So apa berlaku tuan-tuan puan Saya tengok Antara kebodohan yang saya lakukan tuan-tuan puan ni Satu ketika dulu tuan-tuan puan kan Adalah apabila saya bergelar businessman Business dah menjadi sikit dah Dah menjadi sikit, saya mula beli kereta itu Saya beli itu, saya beli ini So apa nak tunjuk dengan orang yang saya berjaya tuan-tuan puan Tetapi sebenarnya Saya tak patut buat benda tu awal dan saya buat awal ni Niat sebajik nak menunjuk pada orang je Yang saya lebih kukuh sekarang Yang saya lebih ni Tapi pada masa sama tu Saya tak menidakkan yang kita kena Tunggu pada masa yang sesuai Tidak juga Cuma saya nak beritahu apa tuan-tuan Antara kesalahan yang saya pernah buat adalah tuan-tuan eh? Saya tak mampu beli kereta tu Tetapi saya beli juga Kenapa tuan-tuan? Nak tunjuk pada orang Yang saya dalam nak berjaya Tetapi tiba-tiba tuan-tuan Bisnes saya tak menjadi Dan bila bisnes saya tak menjadi tuan, -tuan Kereta tu jadi satu burden yang besar bukan kereta tu saja tuan-tuan ada banyak benda-benda lain yang mana saya nampak ini satu kesalahan yang anda kena jaga sungguh tuan-tuan puan. Ha okey dan tuan-tuan puan itu saja yang saya nak kongsi dengan anda pada petang ni tuan-tuan puan. Ha, okey kan untuk anda tuan-tuan puan ah kan moga-moga tu moga-moga tuan-tuan puan dia memberi kebaikan untuk tuan. tuan Sheikh ada tulis something yang menarik tuan dia kata sampai klinik sakit amat sangat doktor pun baik tapi malu bagi tahu sakit apa. Doktor mana pun tak boleh nak tolong. Sebab dia bukan bomoh. Jangan malu nak berkongsi kalau betul-betul mencari. Betul. Tuan Syek. Uh, tuan Syek ni tuan satu guru saya. Bagus tuan nampak. Tuan Syek cerita satu benda yang menarik. Kita ni sedang sakit. Kita sampai ke klinik. Lepas tu kita sebenarnya sakit tapi kita malu nak cerita. Doktor pula baik kan. kan? So tuan dan puan. Doktor bukan je bomoh. Boleh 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 rasa. pada saya rasa you ni sakit tak boleh tuan dan puan. Anda kena cerita juga, ada benda yang doktor boleh test, check Antaranya demam, doktor boleh letak, apa ni, aa, tembak kan Tapi ada juga benda-benda bersifat dalaman, dia kena tanya Sakit ni bila, sakit kat mana, belakang ke kebelakang, ke, dia dalam ke macam mana kan So, macam tu juga, kalau anda nak pergi lebih jauh dalam bisnes anda Anda kena pandai minta nasihat ha, Itu yang maksud Syekh kata tu Bagus tuan dan puan, ha, terima kasih banyak Syekh Tuan Syekh Ah, lain-lain tak ada apalah tuan dan puan. Itu saja saya nak share dengan anda perkongsian saya pendek saja kan. moga-moga ah, dia ada kebaikan untuk anda. Dan tuan dan puan sekiranya ah, tapi kadang-kadang Kebendaan itu menggalakkan orang lain mengikut jejak kita. Macam mana tu tuan? Okey, tuan dan puan. Saya nampak ini satu isu besarlah. Uh, ah, kebendaan tu menggalakkan orang ikut kita. Betul tuan dan puan. Tetapi kebanyakan daripada kebendaan ini kan dia membawa pengaruh negatif saja. Contoh-contoh tuan puan uh, saya pernah buat satu program dengan sebuah syarikat ni. Saya tengok semua dia punya leader-leader dia pakai kereta-kereta mahal tuan puan. Dia pakai kereta-kereta mahal. Okey. Dan saya pun kagumlah tuan puan kan. Yang oh, dia owner dia pakai ni. Yang ni pakai 7 series, 5 series for Tapi bila saya duduk lepas habis saya kenal team tu, Uh, lebih kurang 6 bulan selepas tu Tuan-tuan puan -tuan, kan And, Saya tengok bisnes orang tu Macam tak pergi jauh tuan-tuan puan -tuan. Dan kebetulan saya jumpa seorang ni Saya tanya dia, eh dulu kan dia orang pakai kereta mewah Dia kata, Cik Faisal Cakap tu terang lah, kan? antara strategi bisnes Orang hari ni adalah Pakai benda-benda mahal kata dia Okay, so Kalau tuan-tuan uh, Kalau lah misalnya kata you kata uh, Kebenda tu menggalakkan orang, pastikan you ni genuine lah uh. Genuine lah tuan-tuan puan Jangan jangan kata orang tu apa Jangan jangan kata orang tipu orang lah Kalau you genuine then go, for it Okay Kalau you memang banyak duit kan Dan you nak galak orang Then go for it tuan puan Sebab saya tahu memang ada orang yang macam tu Memang ada orang yang nak kebendaan Dia, dia nak bukti depan dia kan Yelah mana maunya Kalau kita pergi jumpa orang cerita ratus ribu Tapi pakai pro dua cerita ratus ribu Pakai kereta je Tapi pastikan jangan fake it Maknanya anda sebenarnya tak mampu beli kereta tu Tapi anda beli saja Kenapa? Sebab anda nak dapat downline Nak dapat itu nak dapat ni Don't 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 tuan Tuan dan puan uh, Be yourself Okay And hari ni tuan dan puan Orang boleh cepat tangkap kita tuan dan puan Okay boleh eh? So anda kena hati-hati lah tuan dan puan Okay uh, Apa khabar semua Alhamdulillah tuan dan puan Okay So uh, itu saja daripada saya Kalau anda ada soalan boleh tanya Kalau tak ada soalan tuan dan puan Uh, kalau ada soalan tuan-tuan tanya soalan ya, Saya cuba jawab uh, Sementara menunggu soalan saya nak kongsi satu Saya kata tiga kan Saya nak habiskan lah tuan Sebab saya ada tujuh sebenarnya Saya nak buat part 1, part 2 Okey tuan-tuan uh, Antara kesalahan atau kebodohan saya adalah Cuba jual banyak produk Okey uh, Tapi jangan salah faham tuan-tuan Kalau anda ni orang jual jamu Memanglah ada kena jual banyak produk kan Tetapi maksud saya jual banyak produk apa tuan-tuan uh, Kita ni tuan-tuan Uh, kita ni cepat rambang mata tuan-tuan dan -tuan, puan bila niaga. Apa masuk rambang mata? Kita dah elok-elok niaga benda ni dah. Lepas tu kita tengok. Duit ada ni. Duit daripada peniaga ni ada kat sebelah kanan ni. So apa kita buat? Kita pun cubalah nak invest kat sana. Nak invest kat sini kan. Tuan-tuan uh, dan -tuan, puan kena tahu tau. Investment ni ada dua. Satu investment yang duit jadi duit. Okay. Itu saya syurkan sangat. Bagi businessman tuan-tuan dan -tuan, puan dia punya end game tu adalah pelaburan kan dan anda boleh lakukan pelaburan hartana atau pelaburan saham okey cuma cari something yang betul-betul stable tuan-tuan dan puan cuma nya kadang-kadang businessman itu kan, bila dia ada duit business woman ni bila ada duit dia nampak benda lain seksi tuan-tuan dan puan dan ada banyak benda yang seksi kat luar sana yang mana boleh menarik perhatian orang so apa kita buat business kita ni tak kukuh lagi tau kita dah mula lompat ke tempat lain kan dan apa yang berlaku tuan-tuan puan, ini paling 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 banyak yang saya tengok. Bisnes kita dah kukuh ni ataupun bisnes kita bau nak kukuh kita pun dah tengok tempat lain dah. Apa kita buat? Kita pergi apa ni melabur kat itu. Dan bila nak melabur kat itu, kita kena spend banyak duit kan? Kita ambil duit daripada bisnes yang ada sekarang. Kan? Untuk melabur di situ. Tuan-tuan puan, ini yang paling bestnya. Bisnes yang ada sekarang ni, kita kena maintain dia. Kena sustain dia tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Dan bukan senang nak sustain dia bisnes tuan-tuan dan puan-puan tapi belum cukup kita sustain kita pergi buka bisnes sana. Dan kita ambil duit daripada sini dan kita labur kat sana. Satu tuan-tuan, moral orang dalam company yang A ni kan, dia macam kata, eh tengok duit tu pergi ke sana kan. Ha, memang, memang tuan. Yang kedua pula tuan-tuan, fokus kita dah jatuh ke sana dah. Bisnes yang bawa kita masuk duit ni, dah ketinggalan dah. So akhirnya tuan-tuan, yang dikendong uh, apa ni keciciran Betul tu saya tak tahu tuan. terlupa dia punya peribahasa dia kan so apa saya nak share dengan anda tuan tuan puan um, bila you nak expand your business tuan, tuan puan kan make sure you punya business ni dah sustainable apa maksud sustainable tuan banyak panjang cerita dia tapi nak nak nak, nak faham simple senang saja tuan, -tuan puan business anda tanpa anda penjualan dia meningkat daripada masa ke masa. Itu dinamakan salah satu ciri-ciri bisnes yang sustainable. Tetapi kalau you keluar je bisnes drop, eh kalau you keluar je bisnes tu mengambil, maknanya bisnes you tak sustainable. Okey. So antara ciri-ciri bisnes sustainable adalah anda dah tak buat keputusan untuk syarikat tu, anda apa ni, anda biarkan orang lain buat keputusan dan sales meningkat tuan-tuan puan. Maksudnya Februari lebih baik daripada Januari March lebih baik daripada Februari April lebih baik daripada March So, kalau anda nampak benda tu berlaku Itu tanda-tanda Anda bolehlah tengok ke tempat lain Tapi still juga tuan dan puan Hati-hati tentang buat benda-benda ni Okay so tuan dan puan Ini saya nak share dengan anda Tujuh-tujuh apa ni Apa rahsia ah, uh, Ni soalan kan, ah, uh, kan? Ah, Soalan kereta boleh jadikan orang buta ah, uh, Ikut kemampuan Betul tuan dan puan Okay, saya dapat soalan 2-3 soalan Rasa tak sanggup nampak, nampak kaya Asyik apa-apa dia kedana je tuan-tuan puan -tuan -tuan, kan Okey, kereta berjadikan orang buta Betul tuan-tuan puan -tuan? uh, Saya like sifu punya sharing hu -hu -hu. Apa rahsia fokus tuan-tuan puan? -tuan? Okay tuan-tuan puan -tuan, Rahsia fokus ni Apa rahsia fokus? Very simple tuan-tuan puan -tuan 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 -tuan. Untuk kita fokus pada satu perkara Adalah Kita kena betul-betul Tahu Kita kena banyakkan kita punya lead measure tuan-tuan. Okey, apa apa maksudnya? Saya saya buat ni simple je tuan-tuan puan kan. Uh, dal dalam dalam bisnes tuan-tuan puan kita kena sentiasa fikir apa benda yang boleh mempengaruhi bisnes saya. Untuk buat jualan lebih banyak, untuk buat customer lebih kata tuan-tuan lebih engage dengan saya. Kalaulah you ada banyak apa ni lead measure ni, lead measure dia apa tuan-tuan benda-benda kan? yang boleh mempengaruhi tu you ada banyak benda-benda ni percaya lu yang akan fokus tetapi untuk create lead measure ni tuan-tuan kadang-kadang you perlukan bantuan tau sebab saya tengok tak ramai yang mampu untuk create lead measure okey apa tu lead measure tuan-tuan lead measure adalah satu apa ni beberapa inisiatif inisiatif untuk memperkasakan bisnes ni dan you kena ada banyak kenapa tuan-tuan bila you ada banyak you akan fokus pada apa yang you nak buat dalam bisnes tapi kalau you tak ada banyak tuan -tuan, Itu you kadang-kadang ni Kata orang tu menggatal-gatal nak buat bisnes tu Menggatal-gatal nak buat bisnes ni kan? Dan yang paling worst case scenario adalah apa tuan, -tuan? Bisnes yang sedia ada pun tak berapa bagus tuan -tuan. Ok tu tuan, -tuan. Godaan shopping hujung tahun <laughs> Betul tak Ramai apa ni Tak nak pergi maintain tapi kalau buka cawangan baru betul tuan -tuan, tuan. Kejar kebendaan jika kamu mampu Dan mahu akan aku bersenam di oh, Ini power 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 Yang dikejar tak dapat Yang dikena kejar betul tu Dr. Kamal Ah, oh, uh, Muhammad Roji apa khabar tuan eh? Okey, tuan puan, itu saja saya nak share dengan anda. Nah, insya-Allah tuan puan kalau ada rezeki saya buat sharing-sharing lagi. Terima kasihlah tuan-tuan kerana menonton saya. Ilmu saya tak adalah tinggi mana tuan-tuan puan, tapi saya ini jelah saya mampu buat. Saya dapat mampu kongsi dengan anda. Nak belanja anda tuan-tuan nak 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 tu saya tak reti, tapi moga-moga ilmu saya ini boleh memberi anda sedikit insight, memberi sedikit sedikit apa kata orang tu? Sedikit uh, idea tentang macam mana nak mengharungi dunia dalam perniagaan tuan puan. Okey. So, uh, tunggu saya tuan puan, saya akan buat sharing lagi tentang perkara-perkara lain. Moga-moga dia boleh bantu anda. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali tuan puan nanti di lain rancangan. Okey, terima kasih tuan eh. Uh, Assalamualaikum. Terima kasih. Bye bye. Jumpa lagi tuan-tuan dan puan. Jumpa lagi saya. Uh, apa ni saya dah nak habis kerja dah. Saya nak balik rumah tuan. Hari nah, ni keletihan. Pagi tadi uh, mengajar uh, apa ni orang orang apa uh, sekumpulan penjual burger dekat uh, kawasan Kuala Lumpur tuan-tuan Menarik tuan-tuan eh? Sebab apa uh, Mereka yang datang ni adalah Asnaf tuan-tuan Asnaf ni adalah Orang yang dipilih Oleh lembaga uh, Oleh zakat Kuala Lumpur tuan-tuan Untuk memberi bantuan Dan kebanyakan daripada mereka tuan-tuan Hilang punca pendapatan Dan memulakan perniagaan burger tuan-tuan puan -tuan. uh, Tadi saya setengah hari saya dengar dia orang ha, Okay siapa nak tinggalkan boleh lah tinggalkan lah Tapi saya saja nak share dengan anda lah uh, Bila saya duduk dengan mereka kan Mereka tak ramai tuan-tuan uh, Saya duduk dengan mereka saya tanya apa masalah dia So mereka cakap benda ni tuan Dia kata apa tau Dia kata macam ni Cik Betul um, Saya ingat niaga burger ni senang Cik Betul Tapi sebenarnya Susah jugalah Cik Betul kan niaga burger ni kan uh, Saya kata kenapa Sebab yelah dekat Tempat satu taman tu kan Kat Kuala Lumpur ada kan banyak sangat orang niaga burger Kadang-kadang Cik Fazul Saya jual burger saya RM3.50 Ada orang boleh jual RM2 Cik Fazul ha, So inilah Apa ni Inilah dia punya Atau orang Dia punya Kebuntuan yang mereka hadapi So saya share satu benda dengan mereka tuan-tuan Menarik tuan-tuan Mana saya nak share benda ni dengan anda Amin Amin saya, saya share Saya share dengan dia Apa pun tuan Saya cakap benda ni lah saya cakap macam ni, saya cakap okey. Uh, mana eh Okay lah ni tuan-tuan dan puan adalah Ini adalah botol mineral water kan Kalau saya jual botol mineral water ni Dengan harga RM10 You nak beli tak? Dia kata cik mahal lah cik kan Kan <tuh> tu> okay Tetapi kalau kan Kenapa mahal? Yelah air kosong je pun RM10 kan Okay Tapi kalau saya buat macam ni Tuan-tuan saya nak jual air um, kosong ni Dengan harga RM60 Eh, lagilah mahal. Tapi, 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 tapi. Air ni, air ni. Kalau kita minum je, kita jadi cantik. Haa, ah, bukan saja kita jadi cantik. Kita ni jadi pandai bercakap. Kan, bila orang, kita bercakap je, orang suka dengan kita. Haa, ah, oi, oh, macam tu saya nak je. Macam tu, so, tuan so, dan puan, apa saya nak share dengan anda? Rupa-rupanya, walaupun kita niaga burger, tapi kita tak perasan sebenarnya. Kadang-kadang orang tak pandang soal harga. Daripada RM2 ke RM3 Sebenarnya manusia tak pandang kita sebenarnya Manusia pandang nilai kamu So Kamu kena tunjukkan nilai Lepas tu ada seorang tu orang kan? Ada seorang peserta tu dia kata Macam mana cik kan Nak tunjuk nilai Jual burger je pun Ha kan Dia, dia kata macam tu orang kan? Saya kata Tuan dan puan Oh apa ni Kamarus Farid ada ya eh? Masa 26 bulan Jumpalah insyaAllah kan ha, Cerita balik tu lah Saya kata tuan dan puan You jual burger Macam mana nak tunjuk nilai Ha Dia, dia, dia pandang saya kan Dia kata oh, macam mana, macam mana Macam mana Saya kata nombor satu Kita tahu Kalau kita jual burger Kita akan jual kat community tempat Betul tak Dan untuk jual kat community Oh saya kata tadi nak habis kan Saya sambung balik Ha Tak apalah tuan Saya cerita je lah Saya nak dengar-dengar je lah Tuan-tuan Saya ni kadang-kadang Bila sharing tuan-tuan Otak saya relief So itu pasal lah Saya suka sharing tuan-tuan saya tak kisah apa orang nak view kan Yang penting saya buat sharing tuan -tuan. Okay. Apa saya cakap dengan dia okay, Kalau you nak jual burger kan, You tolong jual kat kawasan setempat tuan -tuan, dan puan. Uh, kan, memang nak beli kalau pandai bercakap tu okay. Dan uh, you kalau nak jual kat kawasan setempat You kena masuk dalam whatsapp group taman you Dalam facebook group uh, taman tu semua Kan sekarang kan facebook taman kan So apa you kena buat You kena tunjukkan Yang you ni wujud Dalam Facebook tu dulu Sebelum menjual Kan Dan You buat banyak benda Antara benda yang saya suka buat You cari orang yang Paling berpengaruh Kat taman tu Maksudnya pun tuan-tuan Kalau orang dalam taman tu Kalau dia ni uh, Naik mesej ke Semua orang like dia Semua orang tu gini-gini kan Make a connection dengan dia Contohlah kalau orang tu Imam Atau pengurusi taman tu sendiri So make a attempt Pergi Jumpa pengurusi taman tu Hadiahkan dia burger anda Tahu tak Lepas tu minta bergambar dengan dia Kan Lepas tu Lepas beberapa hari Minta pula komen Tuan Haji Tuan Haji macam mana burger tu ambil video sikit Automatically burger anda Orang dah tak pandang dah Soal 2 ringgit, 3 dah Orang dah dapat nilai Pada burger you Kan uh, Umpama tuan tuan Umpama Kalau kat taman tu kan Dia ni pengurus taman kan Dia ni soalan macam Macam apa tuan-tuan macam, macam, macam Macam seorang yang berpengaruh kan Tuan-tuan ha? Eh, kan? kalau di Malaysia ni orang berpengaruh lah Perdana Menteri. Kalau Perdana Menteri kata, oh ini produk bagus. Laku tak? Laku juga kan. Macam tu juga ada pengurusi taman. Kalau kata produk ni laku, they go for it kan. So, tuan dan puan, kalau anda buat macam tu, itulah nilai anda akan bertambah. So, dia umur macam, oh ok, ok, betul juga cakap Encik Faizul lah. So, macam tu lah tuan-tuan saya kongsi dengan mereka. Tuan dan puan, uh, kalau anda ada bisnes ataupun kalau anda ada apa juga barang tuan dan puan eh. Jangan risau sangat tentang harga barang yang anda nak jual. Fokus pada nilai barang tu tuan dan puan Ada tudung tuan orang jual dengan harga RM5,000 Ada tudung orang jual dengan RM3 eh, mana, sorry, Dengan harga RM20, RM30 Kalau kita cakap lah Kualiti jauh beza encik Kualiti ke rasa kan? <laughs> Kualiti ke rasa Sebenarnya orang yang jual dengan harga RM5,000 tudung-tudung ni Dia telah bina satu environment Dia telah bina satu community Dia telah bina satu persepsi terhadap tudung RM5,000 tu Ha, padahal tudung yang sama dan kualiti yang sama Sebenarnya boleh je dapat dengan harga RM100-RM200 Tapi itulah manusia tuan-tuan puan kan Manusia ni cepat keliru antara nilai dengan barang tersebut So yang itulah tuan-tuan puan saya nak saya share dengan mereka So moga-moga tuan-tuan puan kita dapat jumpa lagi tuan-tuan puan dan, uh, Terima kasih ya eh. Kita akan jumpa lagi lah Di masa-masa akan datang uh, apa ni? Dalam perkongsian saya okay. Terima kasih banyak uh, Kita jumpa Tamaruz Farid Kita jumpa pada 26 Mei bulan Saya ada banyak benda nak share dengan anda Okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh